KTM uh, memasukkan maklumat-maklumat berkaitan dengan saluran lebih awal. Okay, lebih awal daripada uh, daripada uh, daripada Okey, untuk borang 14 ini, okey, uh, KTM akan mulakan dengan isi bahagian A lah. Bahagian A jumlah kertas undi yang patut berada dalam peti undi. Nah, ini pun jangan keliru. Isi berdasarkan seperti di bahagian E dalam borang 13. Jadi bahagian E borang 13 ialah 502. Eh okay, kena masukkan 502 bukannya 501. Okey 502. Okey. Kemudian untuk bahagian B bilangan undian oleh pemilih bagi setiap calon yang bertanding, KTM pindahkan sahaja maklumat daripada borang 764. Okey, bor 764, SPR 764 ke bahagian B borang 14. Okey, eh, masukkanlah kita pindahkan ha, eh, nah, maklumat daripada borang SPR 764 ke uh, bahagian B borang borang 14. Okey, jadi masukkan Haji Abdullah ke okay, Cikgu Din Aziz Aziz Okay, jumlahkannya jumlah ha, eh, 163 166 223 492. okay, 492 kemudian bagian C ni bilangan kertas undi yang ditolak ha? jadi 9 lah ha? 9 bukan 2 ya ha, bukan kertas undi yang rosak tadi kertas undi rosak tu tiada kena mengena lagi lah ha? se, se, apa ni sebelum sebelum selesai proses pengundian selepas selesai proses pengundian kertas undi rosak tadi tidak diambil kira Okay, kertas undi yang ditolak ada 9 okay, Kemudian jumlah kertas undi yang dikeluarkan kepada pengundi Tetapi tidak dimasukkan ke dalam peti undi Ialah A telak B telak C Jadi bahagian A telak bahagian B telak bahagian C Kita akan dapat 1 ha, 1 ni maksudnya Ialah terdapat satu keping kertas undi Yang dikeluarkan kepada pengundi tapi tidak dimasukkan ke dalam peti undi aa, sebab apa? sebab tadi kan? Eh, sebab tadi masa aa, pengisian borang 13 sepatutnya ada 502 kertas undi di dalam di dalam peti undi tetapi apabila aa, peti undi dibuka dan dibuat pengiraan hanya terdapat 501 kertas undi sahaja aa, jadi bermakna satu kertas undi itu tidak dimasukkan ke dalam peti undi ha, kenapa tidak dimasukkan itu ha, mungkin kita tidak tahulah ha, kemungkinan ada pengundi tanpa disedari oleh petugas petugas pilihan raya ha, pengundi telah bawa keluar kertas undi tersebut tanpa memasukkan ke dalam peti undi jadi bilangan tersebut menjadi berkurangan jadi satu ini direkodkan ke dalam bahagian di borang 14 sekiranya kertas undi yang dikeluarkan eh, yang sepatutnya berada dalam peti undi sama dengan kertas undi di dalam peti undi eh, di bahagian D ini dia akan jadi kosong eh, tapi untuk situasi simulasi kita ataupun latihan amal kita hari ini ada satu kertas undi yang eh, yang kita keluarkan kepada pengundi tapi tidak dimasukkan kepada peti undi maknanya berkurang daripada jumlah yang sepatutnya ok setelah selesai eh, KTM uh, uh sempurnakan masukkanlah uh, tarikh tarikh mengundi tarikh mengundi ok dan uh, minta masukkan eh, uh, maklumat uh, ejen mengira undi yang berada uh, dalam saluran eh, uh, tersebut dan minta mereka tanda tangan dan KTM pun tanda tangan. Untuk borang 14 ini, KTM boleh uh, buat salinan, uh, buat salinan dan serahkan kepada setiap ejen yang yang hadir ok, jadi uh, setelah selesai sepulakan a uh, borang 14 ini, buat salinan mengikut bilangan uh, a ejen dan juga KTM, uh, KTM uh, akan pegang satu lah pegang satu kerana KTM akan serahkan borang 14 ini kepada pegang pengurus dan satu salinan kepada setiap ejen mengira undi yang hadir jadi setelah selesai keempat-empat borang ini disempurnakan oleh KTM KTM hendaklah memasukkan borang-borang ini ke dalam sampul ke dalam sampul 1 dan sampul 2 KTM pastikan KTM memasukkan dokumen-dokumen ha -dokumen mengikut sampul dengan betul ha jadi nanti KTM hendaklah isikan maklumat ha yang berkaitan di dalam sampul nombor 1 dan sampul nombor 2 boleh isi lebih awal ha jangan tunggu selesai pengiraan baru nak isi Ha kalau boleh isi lebih awal lah ha, sebelum sebelum hadir bertugas pun dah boleh isi. Okay, jadi ada uh, borang mana yang akan dimasukkan ke dalam sampul satu dan dua KTM boleh merujuk kepada ha kepada inilah ha uh, senarai uh, dokumen yang perlu dimasukkan. Sebagai contoh borang 13, borang 757, borang 764 okey kita asingkan masukkan ke dalam sampul uh, satu bersama-sama dengan borang 753 ni borang contoh corak penindik ok masukkan dalam sampul satu manakala borang 14 masukkan ke dalam sampul nombor 2 uh, jangan masukkan ke semua uh, bersekali ya. Eh. kena asingkan mengikut sampul ok setelah borang-borang uh, ini uh, dimasukkan mengikut sampul masing-masing sampul nombor 1 dan sampul nombor 2 ini hendaklah diserahkan kepada pegawai pengurus di pusat penjumlahan rasmi undi yang diwartakan saya ingatkan agar KTM tidak memasukkan sampul 1 dan sampul 2 ini ke dalam peti undi kedua-dua sampul ini hendaklah disimpan oleh KTM dan diserahkan terus kepada pegawai pengurus di pusat penjualan rasmi undi ha, jangan masukkan dalam peti undi eh, kerana sekiranya masuk dalam peti undi ha, dia akan uh, melambatkan proses penyerahan tersebut eh, kerana KTM dan pegawai pengurus perlu memanggil ejen eh, untuk membuka peti undi tersebut eh, demi untuk mendapatkan sampul 1 dan sampul 2 jadi sampul 1 dan sampul 2 ini hendaklah dipegang oleh KTM, eh, jangan masukkan dalam peti undi, jadi saya rasa uh, itu sajalah untuk hari ini uh, untuk kali ini berkaitan tentang cara-cara pengisian borang ketua tempat mengundi iaitu borang KTM uh, iaitu borang 13 borang SPR 757 borang SPR 764 dan borang 14 diharap dengan perkongsian ini uh, uh, pihak anda, terutamanya yang bertugas sebagai KTM dapat memahami dengan lebih jelas dan dapat melaksanakan tugas dan peranan sebagai KTM dengan jayanya Akhirnya, kita telah selesai belajar cara-cara untuk mengisi borang dan dokumen KTM, iaitu borang 13 borang SPR 757, borang SPR 764 dan borang 14 Diharap dengan perkongsian ini akan dapat uh, memberi gambaran yang lebih jelas kepada anda terutamanya yang akan bertugas sebagai ketua tempat mengundi KTM ketika uh, hari pengundian nanti eh, semoga anda uh, dapat manfaat daripada apa yang dikongsikan ini eh, dan dapat aplikasikan di dalam uh, kerjaya anda, tugasan anda sebagai KTM Selamat beramal, selamat bertugas, selamat maju jaya Yeah.